ngeluh jatuhnya marah boy. Semasa sekei tangko dun? Saya dah. Sekei tangko dun? Duta, ekta, ekta, duta. Ida pui sama nunggu ida pui sama. Tini sota. Dan kita se. Sota. Tapi se. Tadi kita se. Se. Tinta sota. Efal kita se. Sota. Efal kita se. Sota. Sota se. Masat kita se. Sarita. Sarita se. Ida zaru. Hmm. Hmm. Zaru. Zaru etia zaru. Hmm. Etia zaru. Etia zaru. Hmm. Etia yat kita se. Sota. Yat kita se. Sota. Yat kita se. Sota. Yat kita se. Sota. Yat kita se. Mereka ikan aku. Kalau bikin, ya saya takut gue.